Dan pada 11.56 pagi 25 April, alarm clock natural telah kejutkan aku. Aku nampaklah dinding-dinding kat bilik aku ni gerak kanan kiri terhuyuh hayang macam jeli. Assalamualaikum dan apa khabar semua? Welcome back to my channel Meng Mahawangsa. Kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan jangan lupa komen, like dan share. Okey, hari ni ialah episod 5 Overland dari Malaysia ke England. Video yang lepas aku telah cerita yang aku telah merentasi Tibet, dan sekarang aku akan cerita di mana aku telah cross border masuk ke Nepal dan di mana berlakunya earthquake. Boleh dikatakan ini pengalaman paling ngeri lah dalam hidup aku sepanjang travel ni. So aku berada di border town di sebelah Tibet, China. Tak jauh daripada border China Nepal ni, dalam 13 km je. Tapi bila sampai kat border Nepal China ni, line pula panjang. Dan dia punya immigration dekat China ni ketat sikit lah. So time tu aku berborak lah juga dengan tour guide Tibet aku ni. Aku tanyalah, tak pernah pergi ke Nepal ke? Dia kata dia tak pernah pergi, dia selalu tengok daripada border ni, tapi tak pernah pergi. Sebab bagi orang Tibet, dia orang susah nak dapat pasport China ni. Mungkin sebab itulah border ni ketat sikit, sebab dia orang tak nak orang Tibet lari ke luar. Dan selepas tu border Nepal, aku, Martina dan Albert lah, kita orang plan sama-sama. So dekat Nepal ni kita orang dapat visa on arrival selama 15 hari. Dan bas lokal ni agak lokal juga, di mana jalan raya dia bergegar dan ramai orang lah dekat dalam bas tu. Dan ada juga orang bawa ayam dekat dalam bas ni. Lebih kurang 3 jam kemudian kita orang sampai Kathmandu. Kita orang check in lah hostel. Selepas check in kita orang pergilah cari makan dan dapat rasa makanan lokal lah. Dan malam tu aku telah sakit perut sangat. Tak pernah aku rasa setarik-tariknya dalam perut aku sampai aku tak boleh tidur. Bilik Martina dan Albert sebelah bilik aku memang aku ketuk minta ubat lah. Aku tak pernah rasa food poisoning macam ni. So hari esok tu memang plan tak keluar pun, tapi aku perlu buat visa untuk pergi ke India. Dan proses untuk lulus visa ni mengambil masa 7 hari bekerja dan aku hanya ada 14 hari saja di dalam Nepal. So baik aku pergi buat awal-awal lah walaupun sakit perut. Nasib baik ada Martina dan Albert, kalau tidak memang aku tak pergilah. Dan pada pagi hari ketiga kat Nepal ni, Albert ketuk lah kat pintu aku. Dia tanya aku nak pergi jalan-jalan tak, pergi sightseeing. Aku cakap lah aku tak ready nak keluar lagi, aku nak rehat, tidur aku pun tak cukup. So dia orang pergi sendirilah. Dan pada 11.56 pagi 25 April, alarm clock natural telah kejutkan aku. Apa yang aku ingat, aku terbangun daripada tidur. Bilik aku ni tingkat 3. Aku nampaklah dinding-dinding kat bilik aku ni gerak kanan kiri terhuyuh hayang macam jeli. Aku ada rasa macam nak terjatuh daripada katil dan aku cepat-cepat pegang tepi katil aku. Rasa macam roller coaster pula. Aku pun baru bangun daripada tidur. Aku masih tak faham apa yang sedang berlaku. Otak aku pun fikir aku ni tengah mimpi lagi ke. Dan tiba-tiba aku sedar ada suara perempuan jerit kuat sangat. Time itulah aku sedar earthquake tengah berlaku. Amateur video captured the moment the earthquake struck and the ensuing panic. Dan terus aku cabut lari keluar hostel, terus ke bawah dan cari tanah lapang lah. So ini video pertama aku selepas earthquake. Memang ramai dekat luar tengah kelang kabut dan semua muka masih terkejut macam akulah. Dan mulalah aku nampak dekat dalam kedai semua barang dah terabur. Dekat atas jalan raya ni ada crack daripada earthquake dan ada juga orang keluar daripada bangunan berkelumuran darah. Apa yang menakutkan lagi lah, selepas earthquake ni dia akan ada afterquake ataupun tremors. Yang ni ialah sisa-sisa earthquake lah selepas earthquake yang pertama ni. Dan dia akan berlaku setiap 15-20 minit lah selepas earthquake pertama ni. Dan setiap kali afterquake ni berlaku, semua orang akan kelang kabut lari cari tempat. Aku pun samalah, kadang-kadang aku dapat rasa tangan orang tengah pegang aku, ketakutan. Yelah, apa-apa boleh jadi kan, sebab ada bangunan-bangunan yang nampak macam nak jatuh tapi tak jatuh lagi. Tapi disebabkan tremors ni boleh jatuh hancur lah. Earthquake aku ni besar, earthquake 8.1 sehingga 9,000 orang telah terkorban.
Aku pun dalam keadaan ni tak tahu nak buat apa sebenarnya sebab aku kesorangan. Bila aku tanya orang sana sini, diorang pun tengah sibuk fikir pasal keluarga diorang ataupun cara nak selamatkan diri. So aku buat keputusan untuk pergi cari embassy Malaysia di mana aku telah mark dekat offline map aku. So on the way pergi embassy ni macam-macam lah aku nampak. Memang nampak lah banyak jenis bangunan yang telah runtuh, di mana ramai orang telah berkumpul di kawasan lapang untuk keselamatan. Kadang-kadang bunyi ambulans tu memang perkara biasa lah. Jauh jugalah aku jalan ke embassy ni, kan hampir 2 jam jugalah. Tapi bila aku sampai, hamba, tak ada orang. Aku ketuk-ketuk pintu pun tak ada orang jawab. So aku patah balik lah dan dah mula start gelap. Dan on the way aku balik ni, aku ada nampak ramai orang berdiri dekat luar kedai ni. Rupanya kedai ni ada internet. So aku masuklah ke dalam kedai ni, beli something dan cuba connect wifi. Wifi sangat slow sebab ramai orang tapi still boleh connect. Dan time tu lah aku boleh communicate dengan keluarga aku, boleh communicate dengan Malaysia dan report lah keadaan aku yang selamat. Selain tu ada juga media yang telah contact aku. Dan aku telah lalu dekat kawasan padang yang luas di mana ramai orang telah duduk dekat situ lah. Mungkin rumah dia orang dah tak ada. Dekat satu bahagian ni aku nampak ada orang tengah bagi makanan. Dekat situlah aku dapat makanan aku untuk hari tu. So aku decide untuk balik ke hostel aku. Bilik aku kat tingkat 3, so agak risiko jugalah. Tapi aku tengok bangunan hostel aku tak teruk dan dia sebelah bangunan rapat-rapat. Tapi sebelum aku baring, aku dah pack barang-barang aku awal-awal lah. Mungkin apa-apa aku boleh lari terus. Dan aku ingat pada pukul 5 pagi aku terbangun daripada aftershock. Aku terus grab aku punya bag semua, aku nak lari keluar, tiba-tiba aftershock tu dah berhenti. The frantic search for survivors goes on round the clock, following Nepal's biggest earthquake in 80 years. Pagi esok tu aku ada dengar orang panggil nama aku Ming daripada luar pintu. Aku buka pintu terus, Albert peluk aku rapat-rapat. Dia bersyukurlah aku pun telah terselamat. The ground is shaking. Dan aku dapat tahu yang sebenarnya pada asalnya diorang nak pergi hiking ke Annapurna. Tetapi diorang cancel untuk pergi hiking ke Annapurna ni sebab diorang nak tunggu aku sihat daripada sakit perut. So kita orang boleh pergi sama-sama. In another rescue operation, the first helicopter arrived at Mount Everest Base Camp where climbers and guides were killed. Martina dan Albert telah pun bermalam di embassy mereka. The ground shook quite hard for, I would say, possibly about 30 seconds. So diorang balik ke hostel ni untuk ambil bag-bag diorang lah. Dan diorang plan untuk pergi ke airport untuk tunggu rescue plane. Bila dah pack barang, on the way kita nak pergi cari transport ke airport ni, aku tiba-tiba ternampak ada tulisan Jerong Melaya dekat baju seseorang mamat ni. Dan aku pergilah tegur, tanya keadaan sekarang macam mana dan tanya kalau diorang ada communicate dengan Malaysia ke tak. Dan daripada situ aku buat keputusan untuk follow diorang. Dekat sini aku telah terpisah dengan Martina dan Albert lah. Tapi nanti dalam trip overland ni aku akan jumpa diorang lagi dekat Europe. So aku follow lah geng Malaysia ni, dia bawa pada grup dia yang lagi besar, ada dalam 13 orang tak silap aku. Rupa-rupanya diorang ni ialah kelab ekspedisi 7 benua, di mana kelab ni terkenal lah dekat Malaysia. Diorang ni aktif dengan extreme activities. Dan sekarang ni diorang ada dekat Nepal sebab sepatutnya diorang nak cycling dekat Annapurna Circuit, tapi berlakunya earthquake. Dan yang paling baik sekali, diorang lain aku, macam aku ni salah seorang daripada diorang. Kepala aku pun kurang lah serabut, aku tak perlulah nak fikir banyak, aku just follow diorang dan ikut keputusan diorang aja. Dan pada hari tu, diorang plan untuk pasang kemah di salah satu padang luas dan tidur malam kat situ lah. Aku telah menjadi rapat jugalah dengan beberapa orang daripada grup ni. Antaranya ialah Harif. Tugas dia dalam grup ni ialah untuk handle drone lah, untuk tangkap gambar footage cycling diorang. So aku rajin jugalah follow dia pada hari tu untuk tangkap gambar footage drone Nepal selepas earthquake. Kita usahakan untuk dia pokok 24 jam semenjak berlakunya earthquake masih lagi ada afterquake. Ni antara salah satu yang telah aku dapat rakam. Adik-adik. So hari esok tu diorang telah dapat berita yang bahawa rescue plane dari Malaysia akan datang dan sebaik-baiknya kita orang semua pergi ke airport. Dan aku dapat berita bahawa abang sulung aku akan datang Nepal naik kapal terbang ni.
Abang sulung aku ni dia doktor dan dia volunteer untuk Mercy Malaysia, iaitu humanitarian aid yang telah dihantar dan ditugaskan ke Nepal. Selain daripada tu, Alif, medik untuk grup KE7B ni, dia pun volunteer untuk Mercy Malaysia kak. Dan daripada situlah aku tahu yang dia kenal juga abang aku. Aku dapat message daripada mak aku bahawa yang dia nak aku balik ke Malaysia bila abang aku sampai, sebab dia tak nak kedua-dua anak lelaki dia dekat bumi yang bahaya sekarang ni. Tapi itulah, aku tak ready nak balik lagi sebab mission aku ialah untuk overland sampai ke England. Kalau aku balik, confirm trip ni habis macam tu je. Bila kita orang sampai airport je memang penuh lah dengan orang. Semua tunggu untuk nak keluar airport lah kot. Kita orang telah jumpa orang-orang Malaysia yang lain yang telah stranded di Nepal lah. Ramai jugalah. So aku communicate lah dengan abang aku dan Alif communicate dengan Mercy Malaysia dan kita orang telah diberi beberapa tugasan awal lah sebelum orang sampai. Dan kita orang balik ke bandar untuk survey hospital dan farmasi dan tanyalah apa-apa bantuan yang diperlukan dan juga tanya ubat-ubat apa yang masih ada lagi lah. Bila kita orang sampai hospital ni memang pack lah dengan serabutnya, ramai pesakit yang telah injured daripada earthquake dan doktor-doktor semua sibuk lah. Kita orang telah lalu dekat padang besar ni, stadium kot. Mungkin inilah padang yang aku telah dapat makanan pada malam pertama tu. Nampaklah diorang telah dapat bantuan makanan yang telah diagihkan oleh askar-askar Nepal. Kita orang telah lalu juga dekat kawasan berasap ni. Rupa-rupanya tempat sinilah diorang bakar mayat. So kita orang pergilah dekat sikit dan dengar ada jurnalis dengan interview. Sekarang ni temu juga antara reporter tentang mayat yang baru sampai. Apa sejarah mayat tu masa earthquake. So, berapa jumlah mayat 100 satu hari, kalau hari biasa 15 ke 20. So tiba-tiba ia meningkat menyebabkan gempa bumi yang berlaku. Tak sabar nak beli dia pasport. Tebal ni. So kita orang bermalam lah dekat airport dan hari esok tu diorang dapat green light untuk landing, di mana aku telah jumpa abang aku. Dan aku telah membuat keputusan muktamad untuk stay dekat Nepal dan tak follow diorang balik Malaysia. Selain daripada tu, 3 orang daripada grup KE7B ni, Alif, Harith dan Boy, diorang pun decide untuk stay dekat Nepal dan volunteer bersama Mercy Malaysia. To give to our 4 volunteers, okay? There are 4 people Malaysian, okay? This is the donation from Malaysia. Alright guys, sampai sini je lah kisah aku terkandas di Nepal semasa berlakunya earthquake. Dan video selepas ni aku akan cerita di mana aku telah follow Mercy Malaysia. Kita orang telah pergi ke salah satu kampung dekat Nepal ni di mana diorang tak dapat apa-apa bantuan selepas berlakunya earthquake. Kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Alright guys, thank you for watching. Assalamualaikum.